Let's go. 19, 20. Learn again. Let's go. 1. Monkey. 2. Monkey. 3. Monkey. 4. Monkey. 5. Monkey. 6. Monkey. 7. Monkey. 8. Monkey. 9. Monkey. 10. Monkey. 11. Fish. 12. Fish. 13. Fish. 14. Fish. 15. Cat. 16. Fish. 17. Cat. 18. Cat. 19. Cat. 20. Cat. See you soon. Thank you.